Okay geng, so hari ni kita ada dapat satu case iPhone 13. iPhone 13 ni nak tukar back glass So kita tengah dalam proses untuk nak cuci glass yang lama ni. So glass yang baru dah ready untuk pemasangan. So kita akan ambil masa sikit lah, dalam beberapa jam, mungkin anggaran 1 ke 2 jam untuk proses penukaran back glass. So buat korang yang mana ada masalah phone atau sebarang pertanyaan, boleh klik link kat bio ataupun boleh check nombor admin dekat description di bawah. Okay.